kementerian melalui JPS berperanan untuk membuat ramalan dan dan amaran banjir untuk seluruh negara melalui program ramalan dan amaran banjir ataupun Prap. Prap merupakan program ramalan awal banjir dengan pelaksanaan dengan izin National Flood Forecasting and Warning System yang kita panggil Nafas yang membuat pengesanan hujan dan aras air pada masa sebenar. Buat masa ini, aa, sasaran ketepat, aa, ketepatan dia ialah secara umum 1 meter dan disasarkan kosong 0.5 meter akan ditingkatkan tetapi bergantung juga kepada keadaan aa, lembangan sungai. Program ini berupaya meramalkan tujuh hari simulasi banjir dan mengeluarkan hebahan am amaran awal seawal dua hari. Mengikut perancangan, program ramalan banjir ini akan dijalankan secara menyeluruh untuk seluruh negara dan melibatkan 41 buah lembangan sungai. Pembangunan program ini terbagi kepada fasa 1 dan fasa 2 bermula pada 2015 dan berakhir pada 2025. Program Prap fasa 1 melibatkan tiga buah lembangan sungai utama iaitu Kelantan, Terengganu dan Pahang yang telah beroperasi pada tahun 2017. Dan pembangunan Prap fasa 2 pula melibatkan 38 lembangan sungai dan dijangka siap secara berperingkat dan akan beroperasi sepenuhnya seluruh negara pada tahun 2025. JPS juga sedang dalam pembinaan secara berfasa sebanyak 526 stesen siren amaran banjir di seluruh negara. Stesen siren amaran banjir ini ditempatkan di lokasi hotspot banjir seluruh negara sebagai sistem amaran awal di mana amaran banjir akan dikeluarkan kepada penduduk-penduduk kawasan yang terjejas. Berikut adalah senarai bilangan stesen siren mengikut negeri, Perlis 12, Kedah 38, Pulau Pinang 27, Perak 28, Selangor 99, Kuala Lumpur 24, Negeri Sembilan 21, Melaka 13, Johor 45, Labuan 1, Kelantan 28, Terengganu 10, Pahang 40, Sarawak 23 dan Sabah 117. JPS di bawah inisiatif PRAP juga telah melaksanakan projek sistem pengurusan maklumat ramalan dan amaran banjir negara yang dinamakan sebagai sistem operasi ramalan bersepadu. Sistem ini terdiri daripada 14 modul utama yang direka untuk menyokong PRAP dengan objektif utama sebagai pengurusan, pemprosesan dan validasi data stesen hidrologi. Sistem Uh, ini mengadaptasikan teknologi revolusi industri 4.0 IR 4.0 dengan penggunaan internet of things iaitu peralatan pengesanan di stesen hidrologi telemetri dan penggunaan data raya dan crowdsourcing bagi mengenal pasti serta memberi hebahan menyeluruh uh, ramalan dan amaran lokasi kawasan banjir modul utama sistem ini ialah portal public info banjir yang digunakan oleh rakyat dan kementerian juga sikit saja menerusi nahrim telah membangunkan sistem dan portal maklumat unjuran hidroiklim bermula 2016 dengan mengaplikasikan teknologi industri revolusi 4.0 dan maklumat unjuran data hidroiklim sehingga tahun 2100 terutamanya data taburan hujan akan digunakan dan berupaya membantu perancangan dan kesiapsagaan awal untuk mengurangkan risiko banjir seperti jangkaan episod hujan ekstrim pada masa depan. Sebagai contoh, model unjuran hidroiklim ini telah berupaya mengesan unjuran episod uh, hujan yang agak lebat di kawasan utara tanah air termasuk Gunung Jerai pada Ogos 2021 dan kejadian banjir luar biasa yang melanda semenanjung Malaysia di Lembah Kelang dan Pantai Timur pada Disember 2021 termasuk juga kejadian banjir puing yang berlaku pada 4 Julai 2022 di Kampung Iboy, Kupang, Kedah. Silakan yang berhormat kemaman soalan tambahan. Terima kasih uh, yang berhormat Menteri di atas jawapan yang telah uh, diberikan. Bandar Sepan ialah kawasan bandar dengan kawasan semula jadi yang Uh, banyak seperti pokok, tasik dan pelbagai rekaan bentuk yang lain bagi tujuan untuk menyurat hujan dan mengelak banjir. Soalan saya, sejauh manakah uh, kajian dan penyelidikan yang telah dilakukan bagi mewujudkan bandar sepan akibat daripada banjir kilat ataupun banjir termenung terutama di kawasan barat bandar di ekoran daripada perubahan iklim yang berlaku pada hari ini dan bolehkah yang berhormat menteri jelaskan status terkini perkembangan projek tebatan banjir termasuk projek lembangan sungai di pantai timur khususnya di Terengganu. Terima kasih. Yang berhormat Menteri. Teh hey, uh, yang berhormat uh, tentang konsep bandar span, ini konsep yang sangat dipopularkan uh, pada hari ini dan sebenarnya kita lihat bila pembangunan konvensional yang berlaku di mana banyak uh, kawasan dikonkritkan uh, dan ada masalah untuk air uh, disalirkan dengan baik atau diserap Uh, maka ia akan uh, terjadilah ya, masalah banjir uh, sama ada banjir uh, terutamanya banjir kilat yang kita alami. Jadi uh, di peringkat uh, pihak berkuasa kita memang sedang melihat perancangan bandar di masa hadapan yang mana seboleh mungkin kita nak memelihara uh, natural attribute dengan izin nilai-nilai semula jadi uh, dan mengurangkan penurapan ataupun pembinaan yang uh, hard Uh, landscaping ya, yang kita tengok sebelum ini yang akan memberi kesan uh, kepada penyerapan air uh, dan um, tetapi ialah sebab banyak yang kita warisi sebelum ini memang bangunan dia bersifat konvensional dan kedua uh, tentang soal butiran uh, projek-projek tebatan banjir uh, di lembangan sungai di negeri Terengganu itu saya akan butirkan secara bertulis tapi insya-Allah secara umum jawapan saya seperti dimaklumkan sebelum ini kita akan bermula uh, memulakan projek-projek ini pada bulan 6 uh, yang yang dalam list yang segera itu uh, dengan uh, dengan uh, secepat mungkin. Silakan Yang Muhammad Petaling Jaya. Uh, terima kasih uh, tuan Yang di-Pertua. Kita uh, sedia maklum bahawa terdapat banyak sistem siren telah pun dipasang. Namun kadang disebabkan a uh, bunyi yang agak ganjil bagi penduduk-penduduk setempat maka mereka tidak dapat uh, mengetahui uh, amaran tu dengan lebih awal. Soalan saya adalah adakah sistem SMS uh, GOV tersebut boleh juga digunakan pakai untuk melengkapkan sistem amaran sebab dengan teknologi terkini saya rasa SMS ini boleh dihantar secara lebih bersasar kepada kelompok ataupun kumpulan uh, mangsa yang bakal terjejas dengan banjir. Terima kasih. Tuan majlis mempersilakan. Terima kasih yang berhormat uh, Taling Jaya. Pertama tentang soal uh, SMS uh, yang itu kita boleh pertimbangkan. Tetapi kita juga kena maklum saya rasa banyak khususnya golongan muda dia jarang buka kecuali dia ada kena apa nak nak masuk akaun bank dan sebagainya, dia jarang buka SMS. Uh, tapi kita tengok adakah apa cara-cara yang terbaik masuk WhatsApp dan sebagainya. Um, yang boleh kita gunakan kedua uh, yang dikaji juga di peringkat pihak berkuasa uh, ialah ada dan telah mula dibuat siren ini bukan hanya berbunyi siren uh, tetapi ada suara yang menasihati penduduk untuk keluar ya, mungkin kalau dia dengar siren dia, dia ingat benda lain yang berlaku Uh, tetapi kita nak letak suara yang mungkin lebih efektif dan kedua saya fikir uh, dan ini tanggungjawab di peringkat uh, pihak berkuasa ialah mungkin kita kena lebih banyak publicity uh, bukan hanya di media masa di TV tetapi juga menggunakan uh, YouTube dan sebagainya supaya mendidik orang ramai bahawa inilah sistem amaran yang kita ada dan mereka perlu uh, mematuhi sistem ini apabila mereka mendengarnya